pastinya bersama-sama dengan saya, Raifah Zulkifli, dan akan menampilkan pelbagai tetamu. Tak ada artis. Kita ada atlet. Satu. Kita ada YB. Tapi sebelum tu kita minum dulu. Oh, jadi kalau anda nak tahu siapa mereka, mereka boleh masak di dapur ataupun tidak dan ada rahsia-rahsia mereka yang akan kita korek, anda kena terus bersama-sama dengan Bernama News Channel. Anda ingin menjadi kaya, tetapi awas, terdapat banyak skim-skim pelaburan tidak sah di pasaran. Jika ragu-ragu, anda boleh jumpa kami untuk memahami formula TIPU. Apa itu TIPU? T, tidak akan rugi. I, indah khabar dari rupa. P, peluang hanya sekali. U, untung besar. Ingat dan berwaspada dengan formula TIPU ini. Untuk sebarang pertanyaan mengenai... Selamat pagi. Kita berjumpa lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda seperti biasalah secara live dan juga eksklusif di Bernama News Channel. Dan sesuatu yang menarik dalam ruang bicara mulai hari ini, kerana kami mulai hari ini akan memperkenalkan segmen editorial ruang bicara. Dan tujuan kami ialah untuk memberi gambaran-gambaran terkini berkaitan dengan pelbagai peristiwa ataupun isu yang berlaku di seluruh tanah air. Baiklah, hari ini mungkin anda sudah mengetahui tiga lelaki maut dalam insiden runtuhan bangunan di pusat beli-belah City One Mega Mall di Jalan Song di Kuching, Sarawak yang berpunca daripada letupan gas petang tadi. Mangsa tersebut adalah di antara 18 orang yang cedera dalam kejadian yang berlaku pada kira-kira pukul 3.30 petang tadi. Jadi untuk gambaran tentang apa yang berlaku di lokasi, kita cuba menghubungi sekarang ini rakan setugas kami, iaitu wartawan Bernama di Kuching, Sarawak, iaitu Zefni Philip, yang sudah pun akan kita hubungi sebentar lagi. Tetapi sebelum itu, mungkin baik juga kalau kita hubungi dulu Tuan Khairuddin bin Rahman alias Husaini, iaitu pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sarawak. Assalamualaikum, Tuan. Waalaikumsalam, saya. Saya Syuka Wijirim dari ruang bicara di Bernama News Channel, Tuan, ya. Alhamdulillah. Kita nak tahu, Tuan, tentang apa ni, apa sebenarnya yang berlaku runtuhan ataupun insiden runtuhan bangunan di pusat beli-belah City One Mega Mall dan setakat ini hasil siasatan pihak Bomba Sarawak sendiri, ya, Tuan. Okey, alhamdulillah, pada pukul jam 15.35 petang. Ya. Berlakunya satu kejadian letupan. Aha. Pada palatan, iaitu yang mana Nene Chicken ni yang akan beroperasi esoknya, yeah, menguji lari lah palatan mereka. Okay. Dan letupan telah menyebabkan runtuhan kepada ceiling dan juga dinding partition di dalam restoran tersebut lah. Oh. Dan menyebabkan mangsa yang berada di lokasi disembap dan ditimpa oleh batu tersebutlah. Oh. Dan mangsa yang kebanyakan yang adalah pelanggan-pelanggan di City World yang berada di luar kawasan yang telah yang holding tu, letupan dan telah mana sopehan letupan itu telah mencederakan lebih kurang 41 mangsa yang berada di luar tempat kerja-kerja renovasi atau renovation yang dibuat di Nene Kitchen Restaurant juga. Oh.
Dan setakat ni seringkas-ringkasnya apa ni tuan ya, keadaan di apa ni di tempat kejadian itu terkawal. Alhamdulillah tempatnya sekarang terkawal dan kita ada ambil milik premis tersebut untuk tujuan penyiasatan. Yeah. Dan jangka lagi pasukan forensik kita dengan anjing pengesan kita akan berada di lokasi untuk mengesan punca dan untuk mengesahkan bahan letupan punca kepada yang kita percayai kepada gas propana yang bocor dan juga letupan berlaku lah dalam insiden tersebut lah. Baik, terima kasih banyak-banyak apa ni Tuan Khairuddin dan insyaAllah mungkin pihak kami akan menghubungi Tuan lagi dari masa ke semasa untuk mengetahui apa ni situasi terkini. Baik, kita cuba pula hubungi sekarang ini wartawan bernama di Kuching Sarawak iaitu Zefni Philip yang sudah pun bersiap sedia di talian kita sekarang ini. Halo Zefni. Hello, ya saya di tempat kejadian. Ya, jadi ya bagaimana dengan apa ni situasi di City One Mega Mall sekarang ini apa ni Zef ni? Okey, setakat ini keadaan tenang dan baru sebentar tadi unit K9 Bomber datang ke tempat kejadian untuk meninjau keadaan di sekeliling supaya tiada mangsa mangsa yang maut yang ditimpa runtuhan dalam premis tersebut dijumpai. Ya. Zefni sendiri berada di apa ni tempat kejadian. Jadi apa keadaan situasi ketika itu Zefni? Apakah timbul situasi yang agak kelam kabut dan sebagainya Zefni? Okey, berdasarkan saksi tadi dan saya terus kejadian berlaku, saya terus ke lokasi. Keadaan agak kecoh di mana semua pengunjung yang datang ke pusat beli belah ini diarahkan untuk keluar manakala yang mangsa-mangsa yang cedera terus dibawa oleh pihak bomba JPAM dan juga pihak polis ke Hospital Umum Sarawak untuk mendapatkan perawatan lanjut. Dan fahamkan tiga mangsa meninggal dunia di tempat kejadian manakala empat lagi sedang mendapatkan rawatan lanjut di unit penjagaan rapi Hospital Umum Sarawak. Okay. Dan kesemua yang meninggal, kesemua yang cedera seramai 26 mangsa. Okey, satu yang ingin saya kongsikan bersama dengan Zafni sebelum kita berpisah dari udara Zafni ya. Bagaimana dengan keadaan di sekitar Bandaraya Kuching itu sendiri? Apakah masing-masing bercerita bercakap tentang tragedi yang berlaku ini Zafni? Okey, berdasarkan keadaan semasa ini keadaan tenang dan di sekeliling pusat beli belah ini tidak ada apa-apa yang daripada tak ada pengunjung yang datang dan rakyat semua okey tetapi berdasarkan dalam social media Facebook kita dapati ada yang rumours yang mengatakan ada begitu ada rekahan di bangunan pusat beli belah ini tapi pihak bomba telah menafikan kejadian tersebut kerana yang terjejas kerana hanya dalam premis makanan itu. Pusat beli belah ini akan beroperasi seperti biasa esok. Semua bahagian yang terjejas akan ditutup. Okey. Baik, terima kasih banyak-banyak apa ni Zefni Philip iaitu wartawan bernama di Kuching Sarawak. Jadi itulah yang kami bawakan kepada anda di segmen editorial Ruang Bicara yang kami mulakan mulai Ruang Bicara hari ini dan insyaAllah di masa-masa akan datang editorial Ruang Bicara ini akan terus bercakap tentang isu-isu penting dan juga apa ni isu-isu ataupun berita-berita penting yang berlaku di seluruh tanah air dari masa ke semasa. Baiklah, kita tumpukan perhatian kita semula kepada Ruang Bicara ini. Kita akan bercakap tentang topik yang kita pilih hari ini di ruang bicara ialah pemerkasaan pihak berkuasa tempatan. Dan tetamu yang sudah pun bersiap sedia bersama saya di studio Ruang Bicara ini di sebelah kanan saya ini siapa lagi kalau bukan yang berbahagia Datuk Nur Ihsan Haji Cik Mat iaitu Ketua Pengarah Jabatan Kerajaan Tempatan di Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Jadi Datuk apa khabar? Alhamdulillah. Maaf tadi tu terpaksa menunggu agak lama sikit kerana kita nak tahu peristiwa terkini yang berlaku di Kuching tu ya. Apa?
Okey tu, ini satu isu yang bagi saya cukup menarik sebenarnya, dan sekiranya anda yang berada di luar sana juga ingin berkongsi pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan isu yang kita pilih hari ini di ruang bicara, jangan lupa dua talian telah pun kami sediakan kepada anda di 0320-594624 dan juga 0320-594625, dan anda juga sebenarnya boleh mengikuti kami secara live seperti biasalah di FB at Bernama News Channel dan juga di FB at Bernama Radio. Baiklah, kembali semula kepada perbincangan kita ini tu ya, pemerkasaan pihak berkuasa tempatan. Apa yang dimaksudkan dengan pemerkasaan pihak berkuasa tempatan itu sendiri tu? Okay. Terima kasih saudara Syakawi ya, dan juga kepada Bernama TV kerana sudi menjemput saya ya, untuk bersama-sama dalam slot kita pada malam ini. Sebenarnya kita berhasrat untuk memastikan PBT terus dipertingkatkan, terutama dalam aspek penyampaian perkhidmatan kepada rakyat. Jadi kita berpandangan PBT perlu terus diperkasakan, terus diperkukuhkan bagi memastikan sistem penyampaian kita kepada rakyat terus dipertingkatkan. Itulah yang kita hasratkan untuk menjamin kesejahteraan rakyat di masa hadapan. Bila apa ni Datuk sebut apa ni servis yang diberikan oleh PBT itu perlu dipertingkatkan. Yes. Apakah sebenarnya masih lagi berlaku kelemahan-kelemahan di seluruh PBT di seluruh negara sebenarnya tu, secara khususnya lah. Sejak keseluruhannya dari segi perkhidmatan PBT telah meningkat dengan tambah baik. Okay. Tapi kita tidak boleh berada dalam zon selesa. So kita kena sentiasa meningkatkan kecakapan kita kerana rakyat pada masa kini saya lebih kata demanding. Maksudnya demanding bukan kerana apa? Kerana rakyat memerlukan perkhidmatan yang terbaik daripada PBT. Yeah. Jadi kita beranggapan kecakapan kita ada sekarang ini mesti kita terus tambah baik dari hari ke hari. Kita bercakap tu ya tentang Malaysia Baru lah. Semua orang bercakap tentang Malaysia Baru. Semua orang bercakap tentang kepimpinan baru, terutamanya di PBT sendiri. Yeah. Menterinya adalah merupakan orang baru. Yeah. Jadi apakah Datuk merasakan bahawa Yang Berhormat menteri sendiri sebenarnya memberikan perhatian yang cukup serius dalam usaha untuk meningkatkan perkhidmatan yang diberikan oleh PBT di seluruh negara? Ya, yeah, Yang Berhormat, Menteri Perumahan dan Kerjaya Tempatan adalah seorang menteri yang cukup proaktif. Malah segala aduan, segala rintihan daripada rakyat, beliau akan memastikan KPKT cuba membantu sekadar yang kita mampu. Yeah. Pada Yang Berhormat Menteri, kita adalah serve to the people. Jadi apa saja aduan, apa saja rintihan rakyat, kita perlu tangani. Dan beliau cukup berpengalaman sebab sebelum menjabat sebagai menteri, beliau pernah berada di PBT sebagai ahli majlis sebagainya, dan cukup masalah di PBT. Yang Berhormat Menteri cukup masak dengan apa yang berlaku di PBT, dan itulah yang dia bawa sejak dia menjadi menteri ini. Dia akan memastikan segala kelemahan apa yang berlaku sebelum ini kita perbaiki. Selalunya bila Datuk sebut tentang kelemahan, apa yang selalu menjadi rungutan daripada orang ramai itu bila bercakap tentang perkhidmatan PBT itu sebenarnya itu? Antara yang selalu diungkitkan oleh rakyat adalah dari segi speed kita, dari segi kepantasan kita bertindak. Aduan-aduan yang dikatakan lambat untuk kita ambil tindakan. Tapi kadang-kadang kelambatan tu bukan kerana PBT saja, pelbagai faktor. Tapi apa yang kita nak memastikan adalah kita cuba lari daripada persepsi PBT lembab, PBT lambat, and then kita tidak cakna kepada aduan rakyat. Itu yang kita kena kikis. Kita perlu memastikan rakyat dengan PBT itu sentiasa bergandingan. Bila Datuk sebut tentang rakyat dan PBT itu sering sepatutnya lah sering bergandingan. Tetapi respon daripada rakyat sendiri terhadap servis perkhidmatan yang diberikan oleh PBT itu, apakah Datuk berpuas hati ataupun masih lagi ada kelompongan-kelompongan yang perlu diisi sebenarnya tu? Saya
nak kata puas hati itu susah. Aha. Sebab selagi ada kelompongan, selagi itulah kita tak boleh berpuas hati. Sebab kita tak boleh berada dalam zon yang selesa. Walaupun perkhidmatan PBT telah meningkat berbanding dengan 5 tahun kebelakang ini, tapi pada saya, kita tak boleh berhenti di setara itu. Kita perlu sentiasa memperbaiki diri. Dan kami di kementerian, terutama di Jabatan Kerajaan Tempatan, akan cuba sedaya upaya untuk membantu rakan-rakan di PBT untuk sama-sama mengisi kelompongan tersebut. Ya, setakat ini berapa banyak sebenarnya apa ni PBT di seluruh Malaysia tu? Okay. Secara keseluruhan kita ada 155 PBT. Okey. Iaitu 14 yang bertaraf bandaraya. 41 yang majlis perbandaran, manakala 95 masih lagi majlis daerah. Dan kita ada specialnya 5 PBT yang dikenali sebagai modified PBT. Kita ada modified PBT. Apa yang dimaksudkan dengan modified PBT itu? Okay. Dia modified PBT ini PBT yang ditubuhkan ataupun entiti yang ditubuhkan untuk tujuan yang tertentu khusus. Okay. Dan dia tidak tertaluk, penubuhannya tidak tertaluk kepada Akta 171. Akta Kerajaan Tempatan. Contohnya Perbandaran Putrajaya. Okey. Diwujudkan satu PBT khusus untuk untuk mengawal selia ataupun menguruskan pusat pertabaran negara di Putrajaya. Begitu juga dengan Kulim Hi-Tech. Ditubuhkan khusus untuk menjaga persekitaran di kawasan industrial Kulim Hi-Tech. Itu yang kita panggil modified PBT. Disebut juga sebagai apa ni hybrid. Itu pun samalah. Hybrid sama. Hybrid ataupun modified PBT. Sebab dia ditubuhkan oleh kerajaan negeri. Di bawah bukan di bawah Akta 17 Akta Kerajaan Tempatan 1976. Bila Datuk sebut tentang apa ni ditubuhkan oleh kerajaan negeri. Kadang-kadang iyalah rata-rata juga berpandangan dan juga berpendapat tu ya. Timbul tak konflik tu ya. Kalaulah kata sesuatu negeri itu diperintah oleh parti yang bukan menjadi apa ni okey kita ambil secara terbukalah. Okay. Kalau kita tahu pemerintahan sekarang ini di bawah Pakatan Harapan. Tetapi mungkin ada negeri-negeri yang tidak apa ni diperintah oleh Pakatan Harapan oleh parti-parti pembangkang yang lain. Yeah. Jadi timbul tak konflik tu dari segi tugas yang dijalankan oleh PBT dengan mainan-mainan politik yang dimainkan di negeri-negeri yang bukan di bawah apa ni Pakatan Harapan. Kita yang berhormat menteri KPKT pun selalu menyatakan yang penting adalah servis kita pada rakyat. Betul. Kita cuma sekarang bukan masa kita berpolitik. So kita masa untuk kita servis kepada rakyat. Ini bermaksud tak kira walaupun negeri berkenaan dia dalam bukan di bawah kerajaan Pakatan Harapan ataupun pembangkang, kita akan layan secara adil dan saksama. Sebab ke arah Malaysia baru kita tak boleh lagi ada diskriminasi sebab kemajuan sebuah negara adalah kepada keseluruhan negara bukan pada negeri-negeri tentu. Jadi kalau kita menganaktirikan atau meminggirkan negeri-negeri tentu maka hasrat kita untuk mencapai negara maju itu agak terbantu. Selain daripada itu, Datuk, apa lagi cabaran-cabaran sebenarnya yang dihadapi oleh PBT yang dalam usaha untuk melaksanakan apa ni tugas dan tanggungjawab mereka selalunya, Datuk? Ya, kita faham PBT sekarang ini menghadapi satu situasi di mana rakyat mengharapkan the best from the PBT. Ya. Dalam masa yang sama, PBT juga menghadapi cabaran dari segi pendapatan ataupun hasil yang tidak mencukupi untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada kepada masyarakat. Jadi kita kena balance antara demand daripada rakyat dan juga keupayaan PBT itu sendiri. Malah kita di PBT di Jabatan Kerajaan Tempatan. Kerajaan melalui Jabatan Kerajaan Tempatan sentiasa menyalurkan bantuan kepada PBT dalam bentuk khidmat nasihat ataupun kewangan itu sendiri. Malah kita setiap tahun kita menyediakan kita geran tahunan kepada PBT untuk membolehkan menampung sedikit sebanyak perbelanjaan mengurus PBT. Bila Datuk sebut tentang perbelanjaan mengurus PBT itu sendiri itu ya. Dari segi pendapatan untuk setiap PBT itu, the income tadi PBT itu datang daripada mana sebenarnya tu?
Cukai apa sebenarnya? Ya, sebahagian besar daripada cukai hasil daripada PBT adalah melalui cukai taksiran. Tetapi kita faham bila PBT akan berusaha untuk menaikkan cukai, rakyat akan bising. Biasalah. Biasalah. Betul. Tak ada siapa yang seronok bila cukai dinaikkan. Tetapi rakyat juga kena faham. Bila kita meminta PBT menyediakan perkhidmatan terbaik, kita harus sedikit pengorbanan daripada rakyat. Kita give and take. Maknanya rakyat kena sanggup membayar cukai yang agak tinggi sedikit, tetapi berbaloi dengan perkhidmatan yang diberikan oleh PBT kepada kepada rakyat. Bila Datuk sebut tentang perkhidmatan yang berbaloi lah kepada rakyat, Datuk, ya, kadang-kadang timbul juga sengutan daripada kalangan rakyat yang tidak berpuas hati dengan khidmat yang diberikan oleh PBT. Ada masalah-masalah yang dibangkitkan oleh rakyat, tetapi jalan penyelesaian itu kadang-kadang tak ada, dan kadang-kadang akhirnya ianya menjadi satu political issue yang dibesar-besarkan dan memberikan kesan kepada perkhidmatan apa ni ataupun image PBT itu sendiri. Komen itu? Dia kadang-kadang betul PBT pun disebabkan oleh kekangan dia tadi menyebabkan dia bertindak tu agak lambat, dan kita juga menyedari antara perkara pokok yang kita perlu tangani adalah dari segi pembangunan sumber manusia di PBT itu sendiri. Contohnya sekarang, kalau CA ini bertugas di jabat di PBT katakanlah Sepang, dia tak boleh bertukar ke PBT lain sebab dia dilantik oleh PBT berkenaan. Jadi kita sekarang dalam usaha untuk mengkaji membolehkan pertukaran antara pegawai daripada PBT A ke PBT B dalam negeri yang sama terlebih dahulu. Okay. Ini kita rasakan mungkin bagi peluang kepada anggota-anggota PBT untuk merasai nafas baru di PBT berkenaan. So dengan cara demikian, mungkin dari segi semangat, dari segi psikologinya bertugas di tempat baru membolehkan semangat baru untuk bekerja yang lebih baik. Apakah menjadi tradisi ataupun amalan yang akan diteruskan tu, ya? Kalau kita lihat mereka yang duduk di PBT itu selain daripada pegawai kerajaan yang dilantik, ramai juga ahli-ahli politik yang diletakkan dalam PBT di seluruh negara. Apakah Datuk melihat ini satu langkah yang berkesan? Kerana mungkin kadang-kadang ahli-ahli politik itu lebih memperjuangkan perjuangan politik mereka untuk mendapat sokongan dan sebagainya. Tidakkah ini akan memberi tekanan kepada perkhidmatan PBT yang dijalankan oleh kaki tangan tetap ataupun kaki tangan kerajaan di PBT itu? Yeah. Di PBT itu dia ada dua pihak. Okay. Pertamanya adalah kakitangan kerajaan ataupun yang penjawat awam yang bekerja di PBT. Dan juga satu lagi pihak adalah ahli majlis. Ahli majlis. Yang mengontori majlis PBT. Dan ada juga rungutan daripada setengah-setengah pihak. Kadang-kadang ahli majlis pun menjadi penghalang kepada kemajuan ataupun kepada pelaksanaan projek dan sebagainya. Sebab itulah Yang Berhormat Menteri KPKT telah meminta akan menganjurkan satu konvensyen pada pada tahun ini untuk kita memberi pendedahan, beri kesedaran kepada ahli-ahli majlis akan kepentingan peranan mereka. Ahli majlis sebagai di peringkat ketiga kerajaan ini, sebenarnya ahli majlis itu adalah, kalau kita tengok aspek negara, dia adalah menteri di PBT berkenaan. Jadi dia kena memainkan peranan sebagai sebagai menteri di peringkat PBT untuk memastikan dia tak boleh lagi dia mewakili kelompok tertentu. Dia adalah mewakili keseluruhan penduduk di kawasan PBT berkenaan. Dan dia kena ahli majlis kena sama-sama berganding bahu dengan YDP ataupun Datuk Wanda untuk sama-sama memajukan PBT. Tapi setakat ini, daripada pengamatan Datuk sendiri, apakah Datuk dan juga YB Menteri berpuas hati sebenarnya dengan sumbangan yang diberikan oleh ahli politik yang duduk sebagai ahli majlis dalam PBT di seluruh negara ini? Saya rasa nak kata puas hati itu tak begitu puas hati. Kenapa? Sebab masih ada lagi di kalangan ahli-ahli majlis kita ni yang tidak memikirkan secara global. Maksudnya masih lagi dalam kelompok yang kecil. Sepatutnya ahli majlis ini sebagai menteri, saya kata tadi kan, dia kena memikirkan
lebih daripada isu, contohnya lebih daripada isu longkang. Longkang biar pegawai saja yang memikirkan. Ahli majlis sebab fikir macam mana hala tuju PBT, macam mana ke arah strategic thinking pada PBT dan juga bagaimana untuk sama-sama memikirkan cari jalan untuk meningkatkan hasil PBT. Bukan setakat memikirkan komplain longkang atau sumbar. Itu terlalu kecil dengan peranan ahli majlis. Okey, kita akan sentuh nanti apa ni Dato' ya tentang konvensyen pemerkasaan pihak berkuasa tempatan ataupun PBT yang akan berlangsung pada 10 hingga 11 hari bulan Disember nanti. Jadi apa sebenarnya mencetuskan idea untuk mengadakan konvensyen ini buat kali pertama sebenarnya tu? Pada September yang lalu, Yang Berhormat Menteri Yang Berhormat Puan Haji Zuraidah bersama saya pergi ke Rwanda untuk menghadiri Commonwealth Local Government Forum, okay. CLGF di Rwanda. Bila di sana kita bersama-sama dengan ahli majlis dan juga menteri-menteri kerajaan tempatan yang lain, dan kita YB memerhatikan ada wakil daripada ahli-ahli majlis di negara-negara Afrika dan juga negara-negara lain, menunjukkan prestasi dan juga cara pemikiran yang boleh dikatakan standing dengan menteri. Jadi Yang Berhormat memikirkan kenapa ahli majlis kita tidak diberi pendedahan sedemikian. Jadi dia Yang Berhormat meminta kementerian mengajukan satu konvensyen untuk membuka mata ahli-ahli majlis, way forward peranan ahli majlis dalam merancana pembangunan di suatu PBT. Itulah pencetus kepada konvensyen pemerkasaan PBT. Dan konvensyen ini akan diadakan di PICC pada 10 hingga 11 Disember. Dan mereka yang akan hadir itu nanti yang kita jemput hampir 4,000 orang. Wow. Kita jemput semua Datuk Bandar, yang YDP, Situs Majlis, pegawai-pegawai PBT dan juga semua ahli-ahli majlis. Dan konvensyen ini adalah julung-julung kali kita adakan untuk konvensyen PBT. Sebelum ni selalunya kita hanya melibatkan peringkat kepegawaian. Kita panggil YDP, kita panggil Situs pegawai. Tapi kali ini kita libatkan sama ahli majlis. Okey. Kita akan sambung lagi nanti Datuk Noor Ehsan, tapi seperti biasalah kita diarah untuk berehat dulu buat seketika. Dan kepada anda, mungkin anda juga ingin berkongsi pandangan dan juga pendapat ataupun komen berkaitan dengan pemerkasaan pihak berkuasa tempatan ini ataupun PBT ini. Jadi kami telah membuka dua talian itu agak lama kepada anda di 03-2059-4624 dan juga 03-2059-4625. Kita rehat buat seketika.
tiada agenda tersembunyi. Tiada ruang berteka-teki. Temubual eksklusif menjawab segala persoalan. Saksikan Up Sound setiap Rabu 8.30 malam hanya di Benar Manis Channel. Semuanya tentang anda. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kerana anda masih lagi bersama kami di ruang bicara ini, live dan eksklusif di Benar Manis Channel. Masih bercakap tentang pemerkasaan pihak berkuasa tempatan dan kita masih lagi bersama dengan tetamu yang cukup istimewa, yang berbahagia, Datuk Nur Ihsan Haji Cik Mat, iaitu Ketua Pengarah Jabatan Kerajaan Tempatan di Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan ataupun KPKT. Baik, kita difahamkan ada pemanggil di talian sekarang ini. Encik Ridwan dari Pulau Pinang sudah pun ada di talian kita. Assalamualaikum Ridwan. Ya, assalam. Ya. Ya, saya Ridwan ingin memberi sedikit pandangan. Ya, silakan. Pada minta yuk, pemerkasaan PBT. Ya. Okey, yang pertama, mengenai apa isu perancangan. Nah, kita dapat lihat apabila apa isu perancangan, akibat penglibatan ahli-ahli politik, iaitu ahli-ahli majlis. Ya. Jadi contohnya, PBT dicadangkan sebagai benda A. Iaitu ahli majlis cadangkan B. Jadi dia jadi lain lah. Okay. Jadi ya untuk kita untuk apa kepentingan rakyat ada lari pada tajuk dia. Okey, itu yang pertama. Yang kedua saya dapat lihat tengah keputusan apa WDP. Apa WDP yang dilantik oleh kerajaannya. Yeah. Semua yang apa berpengalaman. Tapi ahli-ahli majlis ni apa lantikan politik. Yeah. Apabila lantikan politik dia ikut-ikut dengan apa kepentingan rakyat. Contohnya tadi tuan kata tadi kan. Yeah. Pada contohnya apa longkang. Longkang tu bukan ada kerja dia orang. Tapi dia orang kata okey kena buat contohnya. Contohnya apa saya dapat lihat banyakkan apa ahli-ahli majlis ni dia bukan apa ada pengalaman dalam bidang contohnya okey yang lantikan politik tu mungkin dia perlukan apa peringkat apa SPM mungkin dia tak ada pengalaman contohnya. Itu saya cadangkan bila kita nak nanti ahli majlis ni, biarlah orang yang berpengalaman. Yeah. Contohnya dia ada perusahaan dalam bidang perancangan, penilaian ke, okay, dalam bidang undang-undang ke. Apa itu, apabila dia ada perusahaan, sesuatu kita projek kita nak buat, dia akan berjalan dengan lancar. Okay. Tak ada lah apa komen apa benda-benda yang sesuka hati. Okey. Okey, itu yang kedua. Okay, yang ketiga, ini apa nak ia atap tarik bangunan dan jalan. Ini saya minta PBT terangkan kepada rakyat setengah rakyat dia tak tahu apa itu atap parit bangunan dan jalan. Sebab kadang-kadang kan ada orang nak buang dia nak ubah tuai bangunan. Apabila dia ubah tu dia sesuka hati tiba-tiba dia punya apa pihak berkuasa PBT dia akan datang saman. Sebab dia orang tak tahu penduduk-penduduk ini patutnya dasar-dasar ini diterangkan kepada rakyat. Okey. Terima kasih. Wassalam. Terima kasih banyak-banyak Encik Ridwan dari Pulau Pinang. Okey, menarik juga apa yang dilontarkan dan ada isu-isu yang sebenarnya sudah pun kita dapatkan penerangan daripada Datuk Nur Ihsan tadi, iaitu tentang penglibatan ahli-ahli politik dalam ahli majlis PBT. Tapi mungkin soal yang ketiga tu Tok, mungkin Datuk nak jawablah tentang akta parit bangunan dan jalan ini yang mungkin tak difahami sebenarnya oleh rakyat-rakyat yang tinggal di kawasan-kawasan di PBT. Jadi apa yang akan dilakukan oleh pihak Datuk sendiri supaya mereka jelas dengan apa yang dilakukan oleh PBT sebenarnya. Okay, terima kasih Encik Ridwan yang bertanya tadi. Satu pandangan cukup baik berhubung dengan akta, terutamanya akta 133. Satu lagi akta yang melibatkan PBT. Sebenarnya penjelasan berhubung dengan akta, peraturan atau garis panduan ini bukan terhad kepada 133 ataupun 171 sahaja. Sebab itu kita menggalakkan PBT ini sentiasa mengadakan engagement ataupun sesi town hall dengan penduduk. Betul. Untuk memberi penjelasan kepada rakyat apa-apa saja akta ataupun pindaan garis panduan yang telah disediakan. Yang penting adalah rakyat perlu memahami apa tujuan sebenar suatu akta diwujudkan. Contohnya,
yang terkini Akta 133 kita telah memberi empower kepada PBT. Contohnya kalaulah kontraktor mengorek jalan, kita selalu dengar hari ini korek, besok turap, besok yang lain pula korek. So dalam pindaan yang terbaru ni, sebarang kerosakan kepada akta tu, PBT boleh mengenakan compound kepada pelaku tu. Dan sekiranya pelaku tu tidak memperbaiki semula, PBT boleh baiki sendiri and then claim whatever amount yang digunakan untuk kepada kontraktor. Jadi penjelasan begini perlu diberi kepada pada rakyat. Begitu juga dari segi strata, pemeriksaan cerun sebagainya, perlu diberi penjelasan. Bila kita bagi penjelasan kepada rakyat, rakyat memahami apa itu, apa hasrat di sebalik suatu akta ataupun peraturan, itu akan memudahkan lagi urusan PBT bila berhadapan dengan rakyat. Selalu tu bila Datuk sentuh soal ini, seringkas-ringkasnya Datuk, saya pun teringat jugalah kadang-kadang timbul runggutan juga daripada masyarakat umum lah ya. Yalah, kita hormati apa yang dilakukan oleh PBT ya, memperbaiki jalan apa ni, jalan dan sebagainya, turap di sana turap. Tapi kadang-kadang waktu bekerja tu untuk menimbulkan masalah. Kadang-kadang ada waktu peak hours tu, alah hai, traffic jam punya lah teruk tu. Ya. Tak boleh ke apa ni pihak PBT melihat apa ni situasi ini dan memperbaikinya. Macam Singapura buat, dia orang buat kerja ni di waktu malam, bila tak bukan peak hours dan sebagainya. Itu yang saya jelaskan tadi. PBT ni kena kena sentiasa proaktif. Mungkin 10 tahun dulu kita boleh buat di waktu pagi sebab pagi kenderaan tak banyak. So sekarang zaman dah semua orang ada berkemampuan membeli kenderaan, membeli kereta. Jadi kita kena berubah daripada kaedah lama kepada kaedah baru. So sampai masanya sekarang kita tak boleh lagi biarkan kontraktor buat kerja sesuka hati. So kita kena, PBT kena tetapkan tegas sikit. Dan Yang Berhormat Menteri selalu tekankan, kita banyak garis panduan, banyak peraturan, banyak undang-undang. Penguatkuasaan kita cukup lemah. So sekarang ni kita kena all out. Apa guna kita ada akta, kita ada undang-undang kalau kita tidak menguatkuasakannya? Betul. Lebih baik kita tak ada peraturan. Jadi kita kena menguatkuasakan. Dan juga kita, macam saya jelaskan, kita kena jelaskan kepada rakyat. Nanti rakyat komplain, asyik PBT, asyik nak saman je kan. Jadi kita kena sama-sama memahamilah. Okey, kembali semula kepada konvensyen yang akan diadakan nanti pada 10 dan 11 hari bulan itu ya. Saya difahamkan akan diresmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri, Tun Mahathir Mohamad. Jadi antara apa ni sesi-sesi menarik nanti yang akan dilangsungkan sempena dengan konvensyen ini nanti tu, boleh kita kongsi bersama? Okey, dari segi pengisian konvensyen, kita pada hari pertama kita lebih banyak kepada pelancaran peresmian oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Dan selepas peresmian berkenaan, kita akan juga adakan satu penerangan khas daripada kementerian kepada peserta konvensyen berhubung dengan dasar komuniti negara. Dasar baru yang kita luluskan oleh kerajaan. Sebab kita nak peringkat akan umbi memahami apa itu dasar komuniti negara. Dan selepas sesi berkenaan, kita akan ada sesi town hall Yang Berhormat Menteri Puan Hajah Zuraidah bersama dengan semua peserta konvensyen. Inilah kali pertama sejak Yang Berhormat menjadi Menteri KPKT berpeluang untuk bersemuka secara direct dengan pegawai dan ahli-ahli majlis di PBT. Jadi kesempatan itu perlu dipergunakan sepenuhnya. Di samping itu, kita juga adakan beberapa siri panel session. Kita jemput juga penceramah-penceramah daripada luar negara. Contohnya Dr. Carl Wright daripada bekas Setua Agung Commonwealth Local Government Forum. And then juga Setua Agung sekarang, Dr. Greg Munro. So kita jemput juga penceramah daripada luar ni untuk bagi pendedahan kepada ahli-ahli majlis kita. Bahawasanya kita boleh belajar best practices ataupun amalan terbaik PBT-PBT di negara luar. So ambillah peluang, sebab kalau kita nak pergi ke London secara ramai-ramai ni untuk mendapat agak kosnya terlalu tinggi. So ambillah peluang. And then dalam masa yang sama juga, kita juga buat sesi parallel sesi, maknanya sesi yang
yang ikut topik-topik yang tertentu, berhubung dengan pilihan raya PBT, berhubung dengan peranan ahli majlis, berhubung dengan peningkatan hasil PBT. So kita adakan serentak di DPSCC. Bila dari segi perbincangan dua hala itu akan melibatkan semua yang hadir lah. Yeah. Jadi apakah harapan daripada pihak Datuk sendiri lah daripada perbincangan-perbincangan sesi apa ni penceramahan dan sebagainya itu? Sebenarnya paling utama adalah kita nak memberi pendedahan kepada ahli-ahli majlis kita. Dan juga ini adalah forum terbaik untuk kita sama-sama bertukar-tukar fikiran. Di kalangan sesama PBT kita pun, sebab kita ada majlis bandaraya, kita ada majlis pembenaran, kita ada majlis daerah. Dan masalah berbeza-beza. So mungkin inilah forum terbaik untuk kita networking. Selain daripada networking adalah untuk bertukar-tukar pandangan. Apa keadaan terbaik yang dilakukan oleh majlis bandaraya untuk menangani masalah. Contohnya anjing liar. Cuma bagi contoh kan. Jadi inilah poin terbaik. Sebab nak mengumpulkan semua 155 PBT dan ahli majlis dalam satu masa yang serentak agak susah. So inilah peluang kepada semua untuk kita sama-sama bertukar pandangan. Okey, kita berehat dulu apa ni Tok, sekali lagi dan sebentar saja lagi kita akan sambung semula perbincangan kita itu, tapi anda jangan ke mana-mana, kembali semula sebentar saja lagi di Ruang Bicara kerana kita hampir-hampir sebenarnya berada di penghujung Ruang Bicara. Kita berehat buat kali terakhir. Kemajuan sains dan teknologi dalam perubatan sekalipun tidak mungkin mencipta darah. Ia hanya diperolehi melalui proses pendermaan secara sukarela. Darah yang didermakan akan diawasi agar berada dalam keadaan baik, selamat dan mencukupi. Seorang penderma boleh menyelamatkan 3 orang pesakit yang memerlukan darah atau komponen darah. Termasuklah saya. Saya juga merupakan salah seorang yang pernah menerima darah yang telah anda dermakan. Terima kasih kerana menyelamatkan nyawa saya. Hai, saya Nafal. Dan saya Sarah. Jangan lupa. Saksikan saya bersama dengan adik-adik Rangers. Sebuah rancangan berinformasi dengan pelbagai cabaran serta telatah comel dan menghiburkan. Sekaligus dapat memupuk minat dan kecintaan terhadap pandian di kawasan ini. Islam bukan setakat atas sejadah. Islam bukan setakat dalam masjid. Islam bukan setakat atas IC kita. Sebab itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, "Balighu anni walau ayah." Sampailah daripada aku walaupun sepotong ayat. Jangan lupa untuk saksikan program Islam Itu Mudah setiap Ahad 9 malam di Bernama News Channel. Ingat, Islam itu mudah, tapi jangan dipermudahkan. Baiklah, kita berada di penghujung Ruang Bicara. Tak banyak lagi masa yang tinggal, Tok. Jadi mungkin apa-apa yang ingin Datuk sentuh lagi berkaitan dengan konvensyen yang akan diadakan nanti, Tok, tentang pemerkasaan apa ni PBT ini, Tok. Silakan.
dalam antara program kita rancang juga dalam convention ini nanti adalah kita panggil networking ataupun breakup session. Okay. Maknanya ahli-ahli majlis boleh memilih bilik-bilik mana yang mereka berminat, tajuk-tajuk yang berkenaan dengan berminat PBT. Dan juga kita adakan juga sesi speaker's corner. Kita bagi peluang kepada PBT-PBT untuk berkongsi amalan terbaik yang dilakukan. Contohnya Perbanan Putrajaya, dia telah mendapat anugerah sistem OSC online. So kita bagi peluang kepada Perbanan Putrajaya untuk membuat presentation ataupun membuat share dia punya kejayaan tu kepada PBT-PBT ini. Dan kita harapan kita adalah macam saya katakan tadi adalah ini adalah bagi peluang terbaik kepada PBT-PBT lain mempelajari bagaimana Perbanan Putrajaya boleh membangunkan sistem yang boleh meningkatkan kecakapan dalam pengeluaran lesen. Okay. Kita juga bagi peluang kepada Majlis Pembangunan Muar. Kalau saudara Syakawi masih ingat tahun lepas saya bersama WDP Muar datang ke sini untuk hari tandas dan Muar telah dipilih sebagai bandar terbersih ASEAN. So kita bagi peluang kepada Muar bagaimana untuk Muar inisiatif oleh Majlis Pembangunan Muar membolehkan bandar Muar jadi bandar terbersih. So kita bagi peluang kepada yang kita juga bagi peluang kepada jabatan-jabatan lain untuk berkongsi pengalaman. Bila Datuk sebut tadi, saya lupa nak tanya satu persoalan tu. Dari segi penyertaan itu memang hanyalah untuk apa ni, kaki tangan PBT dan juga ahli-ahli majlis ataupun terbuka kepada orang ramai? Belum lagi. Belum lagi. Buat masa sekarang kita hadkan kepada kepada ahli majlis dan juga kaki tangan PBT lah. Belum. Because ada cadangan untuk convention inilah. Yeah. Mungkin apa ni, orang ramai, mungkin mereka yang dijemput khas misalnya boleh berada di convention ini, boleh memberikan pandangan-pandangan mereka, berkongsi pula apa ni komplain kepada masyarakat, dan itu mungkin akan membawa kesan yang lebih positif kepada convention ini. Tak tahulah, itu ada juga cadangan. Itu satu cadangan yang baik. Tapi memandangkan ini adalah julung kali kita adakan, kita cuba buat dalam ruang lingkup ahli majlis dan anggota PBT itu sendiri terlebih dahulu. Mungkin kita tengok keberhasilan daripada convention nanti dan insyaAllah kalau diizinkan tahun depan kita akan buat yang lebih lebih advance. Malah ada kemungkinan tahun depan kita akan buat mungkin open kepada peringkat international. Jadi kita tengok dulu tahun ni first time kita buat, kita tengok hasilnya macam mana. Boleh tak Datuk bayangkanlah, kerana kita ada masa lagi ni tu ya. Semasa perasmian nantilah oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, agak-agaknya lah, apakah bayangan-bayangan isu yang mungkin akan dibangkitkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bila bercakap tentang PBT secara keseluruhannya tu? Saya dapat bayangkan antara perkara yang mungkin disentuh oleh Yang Amat Berhormat adalah berhubung dengan peranan kita sebagai kerajaan yang paling rapat dengan rakyat. Sebab PBT adalah kerajaan dari peringkat ketiga dalam sistem tadbiran negara. Betul. Jadi saya boleh bayangkan pengharapan Yang Amat Berhormat terhadap kita penjawat awam dan juga ahli-ahli majlis untuk memberi perkhidmatan kepada rakyat, serve the people. So Yang Berhormat selalu memberi penekanan bahawa kita ni hendaklah mendengar denyut nadi rakyat. Sebab rakyat yang menentukan kita. Kita adalah pada saya adalah kita hamba kepada rakyat lah. Saya lebih sebut bukan macam itulah, sebab kita serve the people. Dan itu pun tujuan kita. Kita berkhidmat di PBT ataupun di mana-mana peringkat terutama penjawat awam adalah untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. So saya jangkakan itu adalah antara perkara yang akan disentuh oleh rakyat, dan juga mungkin berhubung dengan cabaran kita pada masa hadapan. Kita dalam dunia teknologi sekarang, dalam dunia tanpa sempadan, kita tak boleh berada di takut lama. So kita kena sentiasa bersedia untuk berubah dengan apa jua
perubahan persekitaran di global nanti. Bila kita ingat kembali apa yang disentuh oleh Ridwan tadi lah, terutamanya tentang apa ni pelantikan YDP, keputusan-keputusan yang dibuat oleh YDP dan sebagainya, ahli majlis dan sebagainya. Apakah apa ni Datuk merasakan mungkin selepas konvensyen ini mungkin mereka yang hadir yang berada dalam konvensyen ini mengikuti segala sesi yang disediakan, apakah Datuk merasa yakin bahawa mungkin mereka akan mendapat satu pemikiran baru, satu dimensi baru dan juga pendekatan untuk memperbaiki apa ni PBT itu secara keseluruhannya? Ya, itu yang saya nyatakan dari awal tadi. Kita nak memastikan ahli majlis ataupun rakan-rakan kita di PBT berfikiran bahawa kita bukan mewakili kelompok-kelompok tertentu. Ahli majlis bila dilantik sebagai ahli majlis, mereka sepatutnya berganding bahu dengan YDP dan anggota di majlis untuk sama-sama membangunkan majlis. Bukannya bersaing. Sepatutnya YDP dengan ahli majlis adalah tangan kiri dan tangan kanan bekerjasama untuk memastikan PBT berkenaan dipertingkatkan. Kita tak nak lagi macam Cik Ridwan sebutkan tadi, YDP nya nak lain, ahli majlis nak lain. Dan kita juga kena sedarkan ahli majlis bahawasanya apa jua tindakan kita yang boleh merancatkan perancangan PBT akan mengundang kepada keadaan yang lagi membebankan kepada PBT. Contohnya lah, katakanlah lesen ataupun nak membuat kebenaran merancang. Kalau ahli majlis menggunakan kuasanya untuk menggagal atau melambat-lambatkan proses kelulusan, yang rugi adalah PBT. Sebab PBT tak akan dapat hasil daripada pembangunan. So itu yang kita kena memahamkan kepada ahli majlis peranan mereka. Satu lagi aspek yang mungkin perlu dilihat secara serius, Datuk, ya. Ini pun selalu dibangkitkan oleh orang ramai lah tentang integriti yang ada dalam apa ni pegawai-pegawai apa ni PBT dalam melaksanakan tugas mereka, terutamanya di pegawai-pegawai di apa ni penguatkuasaan itu sendiri. Kadang-kadang dilihat agak integritinya itu tidak begitu menonjol dan sebagainya. Jadi komen Datuk? Kejayaan sebuah organisasi bukan bergantung kepada hasil yang dapat, bukan bergantung sepenuhnya kepada kecakapan. Walau cakap macam mana pun, kalau integriti pegawainya agak diragui ataupun dalam keadaan yang kurang memberangsangkan, maka lambat laun organisasi berkenaan akan hancur, kerosak. Jadi kita kena sentiasa mengingatkan kepada rakan-rakan kita integriti. Integriti ini bukan sekadar dari segi rasuah, dari segi juga integriti dari segi keikhlasan kita bekerja. Kita bekerja, cuba bayangkan saya sebagai penguasa PBT. Cuba bayangkan saya juga adalah rakyat. Saya juga adalah penerima perkhidmatan. Kalau kita berada di sebelah sana sebagai penerima perkhidmatan dan kita tidak melaksanakan penguatkuasaan yang sepatutnya, maka kita rasa kita akan berada dalam keadaan yang cukup tak selesa. Jadi integriti adalah perkara pokok yang cukup penting. Kita sebab tu saya nyatakan tadi, mungkin dalam masa harapan kita dalam perancangan untuk membolehkan pertukaran di kalangan anggota PBT. Bermaksud kalau CA itu berada di PBT bahkan 20 tahun sebagai penguasa di PBT A, kecenderungan untuk ruang dan peluang dia melakukan perkara-perkara yang tidak elok tu adalah tinggi berbanding kalau kita pindahkan dia ke PBT lain ada PBT pertukaran persekitaran kerja. Di penghujung ni Bang Kali, Datuk, ada jugalah yang mengatakan bahawa kadang-kadang susah nak hubungi PBT dan sebagainya. Jadi proses tu apakah akan diubah nanti, mungkin hubungan secara online misalnya akan memudahkan lagi apa ni rakyat untuk mengadu apa-apa yang berlaku dalam PBT mereka dan sebagainya. Dalam dunia yang serba canggih sekarang ni, kita tak dapat lari daripada memberi sebanyak mungkin peluang dan ruang kepada rakyat untuk membuat aduan. Kita jangan lari daripada aduan. Kita membuka ruang seluas-luasnya kepada rakyat untuk mengadu apa jua
perkhidmatan kita kat bawah. Jadi kita akan melancarkan satu sistem aduan secara online. So selepas pelancaran nanti kita adakan satu sistem aduan tunggal. Bermaksud dengan semua orang ada smartphone sekarang, just pergi ke contohnya lah longkang tersumbat, just ambil gambar, hantar kepada, terus kepada sistem, and then kita boleh tahu berapa lama dia ambil tindakan aduan tersebut. Jadi ini memberi satu lagi saluran kepada rakyat untuk membuat aduan. Kadang-kadang kalau waktu malam nak call pejabat sudah tutup kan. Jadi ini adalah antara inisiatif yang kita akan bangunkan, dan dalam konvensyen ini pelancaran sistem tu akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Alhamdulillah. Baik, akhir sekali, ada lebih kurang satu minit, dua begitu sajalah Tok. Harapan Datuk sendirilah, bukan saja terhadap konvensyen yang akan diadakan, tetapi harapan Datuk sendiri untuk mengeratkan lagi hubungan di antara rakyat dan PBT. Ya. Kita memikirkan bahawa PBT dan rakyat ini tak boleh dipisahkan. Jadi kita harapan kementerian juga kerajaan kepada PBT cukup besar. Jadi kita mengharapkan rakyat dengan PBT berganding bahu, sama-sama berusaha untuk meningkatkan kesejahteraan hidup. Sebarang permasalahan kita rungkaikan bersama, kita selesaikan bersama, dan rakyat juga adalah menjadi mata dan telinga kepada PBT untuk sama-sama kita membangunkan negara kita. Okey, satu minit, producer kata ada lagi masa untuk kita bercakap. Ini mungkin sedikit bersifat peribadilah. Okay. Bagi Datuk sendiri, apa KPI yang apa ni akan yang ada yang perlu Datuk penuhilah untuk mencapai apa yang diharapkan oleh Yang Berhormat Menteri Sinmena. Okey. Pertama sekali adalah saya kena memastikan akan berusaha lah untuk sistem aduan kita. Apa guna kita aduan yang cantik tetapi tempoh pelaksanaan tu masih lagi takut lama. Itu antara penekanan saya. Dan juga yang keduanya adalah Yang Berhormat Menteri selalu nyatakan dalam tempoh 3 tahun akan datang, kita akan adakan pilihan raya PBT. Maknanya pemilihan ahli majlis bukan lagi dilantik tetapi dipilih oleh rakyat. So Yang Berhormat Menteri telah memberi KPI kepada kami di Jabatan Kerajaan Tempatan dan juga kementerian. Dalam tempoh 3 tahun kita akan melaksanakan pilihan raya PBT. Itu KPI terbesar lah pada saya. Semoga berjaya tu. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada yang berbahagia, Dato' Nur Ihsan, kerana sudi bersama kami di ruang bicara ini. Dan insyaAllah tu, mungkin selepas konvensyen ini kita boleh duduk lagi untuk bercakap tentang hasil daripada konvensyen tersebut. InsyaAllah. Dan kepada anda, terima kasih banyak-banyak kerana menumpukan perhatian bersama kami di ruang bicara ini. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam ruang bicara dari masa ke semasa. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Mana ada duit? Ni aku sedut, nanti aku datang bawa duit. Aku pergi dengan kau. Bolehlah. Hei. Jauhi dadah. Dadah membunuh.
kembali lagi pastinya bersama-sama dengan saya Raifah Zulkifli dan akan menampilkan pelbagai tetamu. Kita ada artis. Kita ada atlet. Kita ada YB. Tapi sebelum tu kita minum dulu. Oh, jadi kalau anda nak tahu siapa mereka, mereka boleh masak di dapur ataupun tidak dan ada rahsia-rahsia mereka yang akan kita korek, anda kena terus bersama-sama dengan Bernama News Channel. Three men died while 26 others injured after an explosion at City One Mega Mall in Jalan Song at 3:30 PM in Kuching Tuesday. The explosion is believed to be caused by a gas explosion. The victims killed in the explosion were identified as Oh Kui Lim, Chi Kiam Jong and Chin Sien Lung. Kuching District Police Chief ACP Ng Ah Lek confirmed that there were a total of 26 people who were injured, four of whom were in critical condition and admitted in the intensive care unit of the Sarawak General Hospital. Fire and Rescue Operations Assistant Director Tiong Ling Hee said the other injured victims had also been taken to a government hospital for further treatment. He said the gas explosion was believed to be from a restaurant that was undergoing last-minute renovations as it was expected to officially open on Wednesday. The Public Accounts Committee, PAC, will call up former 1MDB CEO Arulkanda Kandasamy and former Chief Secretary to the Government Tan Sri Ali Hamzah sometime after December to assist investigations into 1MDB. PAC Chairman Datuk Sri Dr. Ronald Kiandi said the PAC will also call former Chief Commissioner of the Malaysian Anti-Corruption Commission, MACC, Tan Sri Zulkifli Ahmad and six former members of the audit team from the National Audit Department. Kiandi also did not rule out the possibility of former Prime Minister Dato Sri Najib Razak being called up. Kiandi said, however, they will not be called in yet as the date has not yet been set. Oh ya, ada nama-nama yang telah kita kenal pasti. Sekarang ini ada tambahan, the team auditor team yang membuat siasat tentu akan dipanggil. Definitely Arulkanda, KSN, the former KSN, and the former AGC, Tan Sri Zul, ya. Yeah. Jadi MNC siasatan ini akan dibawa ke mana selepas ini? Apa dia? MNC siasatan akan dibawa ke mana? Oh ya, kita akan lapor ke Parlimen. Kita akan bukukan borang musang dan kita akan lapor kepada Parlimen. He was speaking to reporters after investigation proceedings against the 1MDB audit report in Parliament on Tuesday. Kiandi said he hopes the PAC inquiry can be completed before the next parliamentary sitting in March 2019 when the report of the inquiry is expected to be tabled. So kita harap kita dapat konklud sebelum parlimen sesi parlimen akan datang, kita ada rumusan dan untuk dibentangkan di parlimennya. Commenting on the latest developments in the investigation proceedings, Kiandi said it centered on whether amendments were made to the 1MDB audit report table in 2016. Definitely dia berkisar tentang sama ada di tempered, no tempered. Yeah. Yeah. We are not going into the detail of 1MDB investigations, just whether the report have been tempered or not tempered.
Meanwhile, former Auditor General Tan Sri Amrin Buang, who was called to give his statements to the committee, refused to comment when approached by the media. Comment sikit, Tan Sri? No comment. Tanyalah pengurusi. The proceedings of the investigation by the Public Accounts Committee, PAC, lasted about 3.5 hours. Malaysia should be prepared to help the victims of the war in Yemen following the revelations of the Malaysian Armed Forces ATM secret involvement in the unrest in the country. Amanah's International Bureau Chairman Raja Kamarul Bahrain said the revelation also meant that Malaysia had sinned for conspiring towards atrocities against civilians in Yemen who have become victims in the war. Saya minta pihak tertentu, Datuk Seri Najib dan Datuk Syamuddin memberi penjelasan kenapa perkara yang begini besar dinafikan berkali-kali selama 2 tahun di Parlimen, di dalam Dewan Yang Mulia, sehingga kemarin secara rasminya Timbalan Menteri Pertahanan telah menjawab kita terlibat Ops 2 dengan membekal peluru dan juga bahan-bahan serangan. Datuk Raja Kamarul told this to the media at the Parliament lobby on Tuesday. On Monday, Deputy Defence Minister Liu Chin Tong disclosed that the Malaysian Armed Forces had aided the Arab Alliance under Ops Yemen 2, which had no prior cabinet approval in the past administration. Liu also said Malaysia's involvement was limited to tactical and logistical support for Saudi Arabia. Liu said that from June 11, 2015, about 27 officers and 62 rank-and-file troops were deployed to Riyadh, Saudi Arabia on a rotational basis every 3 months for Ops Yemen 2. However, the troops were withdrawn following the Pakatan Harapan government's decision on September 4th this year. Liu added that Ops Yemen 2 had cost 14.6 million ringgit and roughly 1.5 million ringgit in operational costs for each 3-month rotation. Liu said it involved 12 missions to bring in explosives, spare parts, bullets and other equipment that belonged to the Arab Alliance within Saudi territories. Transport Minister Anthony Loke said that Malaysia is not against the development of Singapore Seletar Airport, but added that Malaysia opposed the use of the airspace above Pasir Gudang in Johor. Loke said that the instrument landing system, ILS, would affect development in Pasir Gudang as there would be height restrictions imposed on structures and also affect shipping activities at the Pasir Gudang port. Once you descend, and it's very near to the Seletar Airport, is very near to Pasir Gudang. Once you descend, I mean the aircraft have to fly very low over Pasir Gudang airspace, and that will have a negative impact on the future development of Pasir Gudang. We can't even build tall buildings over Pasir Gudang if we allow that flight path. Loke said this at a press conference after his ministry's monthly assembly in Putrajaya on Tuesday. He said that Singapore had every right to develop the Seletar Airport as it is built within their territory. Earlier in Parliament, Loke had said that Malaysia will issue a protest note to Singapore over the operation of the ILS to be used by Seletar Airport near its border with Johor. The protest note by Wisma Putra comes in the wake of Singapore's decision to start broadcasting the ILS at Seletar Airport early next year, despite Malaysia's decision not to allow it on grounds that it will infringe the nation's sovereignty and airspace near Pasir Gudang, Johor, some 2 kilometres away. Meanwhile, Loke said the Transport Ministry's proposal to register all private vehicles ferrying students does not involve parents sending or fetching their children to school. Commenting on parents' misunderstandings about the proposal, he said the move was aimed at regulating private vehicles, especially vans, that were used to ferry many students that were not subjected to the law. He added that parents sending or fetching their children to school did not need to register. Yang kita sebut, yang kita maksudkan ialah kenderaan-kenderaan berbentuk van. Khususnya, van yang boleh bawa 10-15 orang. Yang sekarang ini ada banyak van-van ini tidak daftar. Tetapi mereka digunakan sebagai seolah-olah sebagai bas sekolah. Loke said the approach that will be implemented will be similar to the method used on e-hailing services, but the mechanism still need to be fine-tuned. He said the registration of the private vehicles was aimed at providing space for them to operate legally. Loke said the proposal was mooted following complaints from school bus operators who were affected by activities carried out by private vehicles. On Monday, Loke said that his ministry would be reviewing school bus operators without valid permits, the latest by next year.
He said the implementation was to ensure that every school bus company had a valid permit, besides ensuring school students using their services covered by insurance. The new Galaxy Note 9 has more power than you need. Until this happens. And you need a charge, and all the plugs are taken in. Oh, well, there you go. And who needs a terabyte of storage? Unless... Right. And speed only matters if you just got the file. And it's huge. And the doors are closing. Come on, faster, faster. Got it. The new Galaxy Note 9. It's got more power than you need, until you need it. Keunikan rasa rempah sebenar. Resepi tradisional turun-temurun. Ramuan asli menambahkan kelezatan masakan. IQQ Burger Sky, sedang gedor. People wishing to participate in the ISET rally on December 8th are advised to be cautious in their speech and actions so as not to incite tensions among each other, as the Sri Maha Mariamman Temple issue in Subang Jaya is still under investigation. Home Minister Tan Sri Muhyiddin Yassin on Tuesday stressed that any statements that could lead to racial tensions during the rally must be avoided. Kami dah beri berbagai-bagai nasihat, pandangan. Yang penting, kalaupun mereka nak meneruskan, dia kena jaga sikit apa tutur kata, bahasa yang digunakan supaya tidak akan membangkitkan perasaan marah ataupun menimbulkan keadaan yang lebih tegang. Meanwhile, Muhyiddin said he has been kept updated with the situation at the temple through regular reports to monitor the situation and said that the condition was under control. Saya juga diberikan laporan berkala tiap-tiap hari updating apakah statusnya dan nampak ini masih dalam keadaan yang agak terkawal. He was speaking at a press conference during his monthly meeting with the Royal Malaysian Police on Tuesday. Meanwhile, UMNO Supreme Council member Datuk Tajuddin Abdul Rahman says about 500,000 people are expected to attend a rally that is to be held in objection to the ratification of the International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination, ICERD. Tajuddin said that PAS, who are the joint organisers of the rally, are expecting 300,000 people, whereas UMNO is expecting 200,000 people to attend the rally on Saturday, December 8th. Dari Pak UMNO, we are targeting 200,000. I was told PAS is targeting 300,000. NGO, don't know how many, maybe, you know 50,000 or how many thousand. So you can expect, say, about 500,000 people will gather with a white shirt. You know, Kuala Lumpur akan diputihkan. We make it white on Saturday the 8th. Tajuddin, who is also coordinating the event, vowed that it will be a peaceful event. He encouraged people to come a day earlier and to plan their travel ahead to avoid any congestion. Four men who were allegedly involved in a scuffle over the relocation of a temple in Subang Jaya have been charged with rioting and using dangerous weapons at a magistrate's court in Petaling Jaya. The four, Muhammad Rizwan Sheikh Ruslan, 26, Irwan Nordin, 38, Muhammad Khairi Abdul Rashid, 24, and Rozaihan Jamaluddin, 38, later claimed trial before Magistrate Nur Arifin Hisham. They were jointly charged together with several others still at large for being present during the riot and being in possession of weapons such as axes and machetes. The offences were allegedly committed at the Sri Maha Mariamman Temple at USJ 25 Seafield in Subang Jaya between 2 a.m. and 5 a.m. on November 26. The men are facing charges under Section 148 of the Penal Code, which provides a maximum of 5 years jail, a fine or both if convicted. Magistrate Nur Arifin Hisham later set RM10,000 bail in one surety each. He also ordered them to report at the nearest police station once a month and surrender their passports pending disposal of the case.
Meanwhile, one of the accused, Tinakaran anak lelaki Tanggaraju, 34, pleaded not guilty to the offence of causing hurt to Datuk Tanggeswaran anak lelaki Krishnan on November 26, 2018 at the Lebuh Raya Damansara Puchong, Subang Jaya. He was charged under Section 323 of the Penal Code and, if convicted, could be jailed for a maximum of 1 year or a fine of up to 2,000 ringgit or both. The court set January 17 for mention for both cases. The three visits by Prime Minister Tun Dr. Mahathir Mohamad to Japan in 6 months this year have embarked on a new era of Look East policy pioneered by him 37 years ago. In addition to credit assistance, Japanese Ambassador to Malaysia, Dr. Makio Miyagawa, said Malaysia-Japan bilateral ties will also open a new chapter in investment, education, transportation and human resources. Met at his official residence in Kuala Lumpur, Dr. Miyagawa said Dr. Mahathir has a far outlook on Malaysia-Japan bilateral relations. Citing an example, he said the cooperation with Japan to further empower the national education system was meant for the future generation of Malaysia. While he is determined to, strengthen the Look East policy, which is to send Malaysian youth to Japanese higher education institutions, he might see more demand, stronger demand inside Malaysia to join in the Japanese higher education institutions. If Malaysian government continues or expands the number of Malaysian students to go to Japan, it would be very costly. He added that the policy of Japanese institutions of higher learning was revamped in order to realize Dr. Mahathir's vision. For the first time, a Japanese university will be setting up a branch campus abroad. As requested by Tun Dr. Mahathir, our Ministry of Education decided to, you see, change the policy. And they have already amended their regulations, which allows the Japanese universities to seek the establishment overseas. So we have been approaching to various universities inside Japan whether they are interested. The response has been fairly positive. One of the most positive response has arrived at us from the university called Tsukuba University. The Tsukuba University is the oldest institution that tops other universities in Japan in various fields of research. It also produced several Japanese Nobel Prize winners. As a result, Dr. Miyagawa said Malaysia and Japan need to enhance cooperation by providing infrastructure for the establishment of the Tsukuba University campus in Malaysia. He believes the branch campus will attract students from Malaysia as well as Southeast Asia. Besides higher education, the ambassador said Dr. Mahathir's intentions to improve the Look East policy also included secondary school and kindergarten. As a start, 14 Malaysian secondary school students have undergone an exchange program in Japan for 6 months. And this year, the term is only 6 months. But from next year, the number will be doubled, and the duration of their stay will be again doubled. So we would look forward to have more Malaysian senior high school students to gain opportunities to study in Japan. They are the pioneers. Yes, they are pioneers. But we would certainly like to, offer more opportunities for younger, even younger children or pupils of schools. Thank you.
laporan pelbagai dimensi, memaparkan isu semasa, lancongan, warisan dan budaya dari dalam dan luar negara. Saksikan jurnal bernama Bernama News Channel, semuanya tentang anda. National head coach Tan Cheng Ho hopes his side can build on their positive performance from the first leg, even though the tie remains delicately poised. Thailand have won the AFF Suzuki Cup title 5 times in the past, which has included the last 2 editions, while Malaysia have won the tournament just once back in 2010. Before the match, it's not always the advantage, but you have to play with your best, then always keeping the ball well and waiting for the right opportunity to score a goal. At the same time, in football, you need to be very focused for 90-minute match, especially away from home, that we know Thailand have very strong offensive players and they have a deadly striker. So my players have to stop them from scoring goal, and we wait for the opportunity to score against them. Of course, looking into the game on tomorrow, we know that Thailand have a very strong offensive playing, and they scored a lot, 14 goals in Rajamangla. Within 2 days, not much we can improve, only that I want the players mentally, physically, have to be very strong playing in Rajamangla. Meanwhile, Thailand goalkeeper Chatchai Buttprom has promised to make Malaysia experience a nightmare in the second leg of their AFF Suzuki Cup semi-final match in Bangkok on Wednesday. Defending champions Thailand played out a goalless draw with Malaysia in the first leg in Kuala Lumpur at the weekend. Malaysian Olympic Council President Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria wants the contingent chef de mission CDM to the Philippines 2019 SEA Games, Datuk Megat Zulkarnain Omardin, to present the need to appoint more than one deputy CDM. Norza said the move was appropriate since the SEA Games competition venues involved 3 cities, namely Manila, Subic and Clark. Dan I think this appointment of deputy CDM ni, sebab kita kena tahu ada 3 cluster ya. Kita ada Subic, kita ada Manila, Metro Manila dan kita ada Clark. Dari segi 3-3 tempat ni, I think Datuk Megat kena bagi presentation to OCM apakah keperluan beliau, dan kita lihatlah sama ada keperluan itu memerlukan 2 ataupun 1 deputy CDM. Daripada situ kita akan perincikan dan akan formalize the appointment. Norza said this when commenting on the suggestion made by Megat Zulkarnain, who felt that the CDM for the 30th SEA Games needed at least 2 deputies to supervise the movements and the operations of the secretariat when the festival takes place. Norza said the selection of athletes to represent Malaysia depended on the actual number of events to be contested at the SEA Games, which will be decided by the host and the SEA Games Federation in January. The 30th edition of the SEA Games is scheduled from November 30th to December 10th next year, and it will be the 4th time the Philippines will be hosting the festival after the 1981, 1991 and 2005 editions. Megat Zulkarnain, who was also former MOM Vice President, was a Deputy CDM at the 2018 Asian Games in Indonesia in August. He will be shouldering a heavy task since Malaysia is the defending champion with 145 gold medals at the 29th Kuala Lumpur SEA Games 2017. National badminton ace Datuk Lee Chong Wei is scheduled to return to training at the Badminton Academy Malaysia's court within 2 weeks. It was confirmed by the Badminton Academy Malaysia President Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria, who revealed the winner of 3 Olympic silver medals was in good shape. Dan saya tanyakan khabar bagaimana keadaan beliau. Beliau kata keadaan semua baik. Beliau menjalankan latihan workout exercise tersebut. Dan beliau juga katakan bahawa beliau ada macam menjenguk lah training daripada player-player. So buat masa itu setakat ni dari segi perkembangan beliau.
Met at a bus donation ceremony by Bank Rakyat to the academy at Kuala Lumpur, Norza believed the Bagan Sara Penang-born player would be ready to face the 2020 Olympics qualifier scheduled to start in May. Meanwhile, BAM Coaching and Training Committee Chairman Dato' Ng Chin Chai said Chong Wei is in good condition and currently undergoing physical training sessions at home. Sehingga semalam, dia dah rasa jangan jurulatih Jenderawan. Kata dia anytime nak balik training kat Kukup. Tapi belum lagi lah. I think dalam bulan ni juga. Dalam satu dua minggu. For the record, Chong Wei detected his illness after returning from the Indonesian Open and conducted health checks at two specialist hospitals in the capital. The doctors confirmed he had early-stage nose cancer this year and was advised to go to Taiwan to get a second opinion and treatment. He returned to Malaysia in October after undergoing treatment in Taiwan for nearly 3 months, and in November, the 36-year-old confirmed he was free of nose cancer. Meanwhile, Norza said Li Zijia is seen as having the potential to be in action with national badminton ace Dato' Lee Chong Wei in the Olympics. He said the 20-year-old player is on track to qualify for the 2020 Olympic Games in Tokyo, Japan based on his current excellent performance. And as I said, dia merupakan pemain yang sangat berpotensi. Namun kita memerlukan perancangan yang teliti supaya beliau tidak, contohnya the past few months selepas Chinese Taipei Open, dia injured kan. So I think we have to also look at all these injury issues untuk mempersiapkan pemain-pemain kita berhadapan dengan qualifying period. For the record, Zijia, who was labelled as a candidate to replace Chong Wei, earned his first championship this season after clinching the Taiwan Open on October 7th, thus ending a 14-year wait for the country. Nonetheless, Zijia's attempt to bag his second title was thwarted when he lost to Son Won-ho in the Korean Masters final on Sunday. And a big lead at the mid-game break, 11-4, Son in front. That is all we have for now. We will leave you with the trailer of Bird Box, the new Netflix horror thriller that revolves around Sandra Bullock trying to survive monstrous entities. The movie will hit theatres on December 13 and on Netflix worldwide on December 21. With that, I am Muzammil Abdullah. Stay tuned to Bernama News Channel. It's all about you. Tell me. If you hear something in the water, you tell me. Please don't take my children! How have you been feeling? Have you been sleeping any better? Oh, rough. Then again, I never slept well before. This condition. Condition? It's called pregnancy. It's okay to say it out loud. Can you just please drive? Did you see something? The latest in current affairs, lifestyle and entertainment, as well as one-on-one discussions with fascinating personalities. Only on Bernama News Channel.
listen to views of industry captains, analyze and examine trends and projections, gain market insights from subject matter experts. Biz Talk, every Friday, only on BNC. Gain insights from the people with the capacity to translate vision into reality. Interviews with corporate leaders. Only on BNC. Laporan berbagai dimensi memaparkan isu semasa, lancongan, warisan dan budaya dari dalam dan luar negara. Saksikan jurnal bernama Bernama News Channel, semuanya tentang anda.12月4号星期二，欢迎您收看马新社新闻台华语新闻，我是李运强，马上来关注今天的新闻焦点。沙拉越古晋 CT1 商场发生爆炸事故，至少三人丧命。新加坡航空擅自开发跨越我国领空的航线，政府计划未来5年收回领空主权。教育部提呈大专法令修正案，寻求废除学生参与政治活动的禁令。12月古晋 CT1 商场今天下午3点30分发生爆炸，截至目前已经造成三人丧命。发生爆炸的是商场内一家正在装修的韩式餐厅。从商场的闭路电视画面可以看到，几名工人才路过正在装修的店面之后，店面就突然爆炸，威力惊人，现场一片狼藉。目击者透露，事发当时他正在商场的摊位招待客人，突然听到一声巨响，随后商场管理人员立即疏散现场民众，而警方也第一时间封锁现场。拯救人员下午4点50分发现第一名死者的遗体，并在短短6分钟里再寻获另外两具遗体，证实他们都是当场死亡。截至下午5点，已经有18人先后获救，并送往古晋中央医院救治。换个焦点。大马将针对新加坡在该国的史里达机场发表和执行 IALS 程序，向新加坡递交抗议通函。新加坡的上述举措将限制柔佛巴西古当地区的发展，尤其影响巴西古当港口的航船运业，也触犯了我国的底线和原则。我国政府上个月28号表明立场，反对新加坡在该国的史里达机场发表和执行仪表着陆系统 （ILS） 程序，以保障我国领空以及柔佛巴西古当的发展不受影响。然而，新加坡还是在本月1号擅自开发跨越我国领空的航线，触发我国的底线和原则。因此，我国政府将会通过外交部对新加坡发出抗议通函。I think the issue of 巴西古当 is.Descend. Once you descend, and it's very near to the Seletar airport, is very near to Pasir Gudang. Once it descends, I mean the aircraft have to fly very low over Pasir Gudang airspace, and that will have a negative impact on the future development of Pasir Gudang. We can't even build tall buildings over Pasir Gudang if we allow that flight path.
另外，政府也有意从明年开始至2023年分阶段收回柔佛南部的领空主权。陆兆福表示，政府将会就此事和新加坡展开更详细的讨论，如果有必要，将咨询国际民航组织的意见。We think that we and we feel that it is now the time that we regain the control of our airspace, our very own airspace in Malaysian territory, because over the years we also have upgraded our air traffic control, and we think that we are capable of doing so.新加坡是在国际民航组织的委派下，按照协议，自1974年以来控制我国柔佛南部领空。马新社新闻台综合报道。是的，交通部部长陆兆福发表了这番谈话之后，新加坡交通部也马上做出了回应。新加坡交通部驳斥我国指他们在史里达机场执行 ILS 系统等于侵犯我国主权的说法，这是因为狮城政府在柔佛南部提供了空中交通服务。狮城交通部也表示，他们尊重马来西亚主权，但是国际法也很清楚阐明，跨国界领空管理并没有和国家主权有冲突。新加坡政府进行领空管理是为了确保空中交通的安全与效率。狮城交通部也声明，当前的管理安排获得国际民航组织的同意，新马两国也在1974年签署了同意书。前首相拿督斯里纳吉指示总稽查司篡改伊马发展公司最终稽查报告的消息传开之后，不少人将矛头指向时任总稽查司丹斯里安比林。然而，当事人一再强调个人与事件无关。今天，安比林出席了公账会召开的听证会，说明事件的来龙去脉。安比林已经在下午4点完成供证程序，但他拒绝向媒体发表任何回应。今早10点50分，安比林一派轻松现身国会公共账目委员会办公室，进行第一轮长达2个小时的听证会。听证会下午1点休会。工商会主席拿督斯里罗纳健迪告诉媒体，安比林非常配合工商会的调查工作，也提供了有力证词助查这起案件。Mereka beliau sudah menyatakan siapa yang mengarahkan beliau untuk berada dalam prosiding. Ah, you want to trap me?Tidak lah, dia kita tengah buat soalan dan siasatan cross examining berkenaan isu itulah sama ada diubah atau diubah. So di kalangan kita ramai yang peluang-peluang. So menarik lah dalam tu.罗纳健迪也证实，公账会将在明后2天分别传召总稽查司丹斯里马迪纳和前政府部门审计主任沙达图纳菲沙出席听证会。无论如何，安比林在午休时间离开现场时，刻意避开了媒体，并不愿意发表任何谈话。马新社新闻台李诗韵采访报道。随着警方和吉隆坡市政厅发出准证，允许集会在本周六，也就是12月8号，在吉隆坡独立广场一带举行，预料有上万人出席。由巫统和伊斯兰党联办，号称感恩西蒙政府不签署埃塞的集会。国会反对党领袖拿督斯里阿莫扎西再三保证，集会将和平进行，并且不会挑起任何种族敏感课题。也是巫统主席的阿莫扎西今天在国会走廊受访时重申，举行这场集会的目的只是为了感谢西蒙政府没有签署埃塞协议。阿莫扎西也承诺，他将会确保参与者遵守和平集会法令。虽然阿莫扎西宣称巫统将会总动员出席这场集会，不过国政总秘书拿督斯里纳兹里已经表态，他非常满意首相马哈迪的决定，因此他不会出席。另外，全国总警长丹斯里福兹证实，警方将在这2天发出准证给主办单位，当局也会做好万全准备，确保集会符合律法，不会干扰公共秩序。人力资源部副部长马夫兹则是抨击巫统和伊党，与其花钱办集会，倒不如把钱花在孩子的新学期上。
巫统、伊党和数个非政府组织将在12月8号下午2点到6点期间，在独立广场一带举行庆祝政府不签署埃斯集会。马新社新闻台李诗韵采访报道。莱纳斯稀土厂的命运今天揭晓，能源科技环境部声明不允许稀土厂继续囤积废料，并设下更新准证的两大条件，包括必须把含有放射性成分的废料先运出我国。能源、科技、科学、气候变化与环境部下午发文告，总结莱纳斯稀土厂委员会提成203页的评估报告。环境部点出，目前囤积在稀土厂的废料水利氯净化固体废料 WLP 及稀土废料 NUF 个别累计了451,564公吨以及113,000公吨，并且囤积了6年之久。因此政府已经决定不允许厂方继续囤积废料，同时要求莱纳斯遵守两大条件才可以更新执照。第一，莱纳斯必须将存有放射性成分的 WLP 运出国外，暂时囤积执照是在明年9月2号届满，至于在明年2月15号届满的 NUF 执照，政府要求莱纳斯提成行动计划，建议如何处理相关废料。环境部认为，尽管莱纳斯公司正在研究将这两类废料转换成一种名为 Condi Soil 的泥土，不过短时间内要认定这种泥土安全过于果断，因此要求莱纳斯公司不得再使用 WLP 废料，而且继续长期研究。马新社新闻台综合报道。我国2018年人权报告出炉，我国今年的未审先扣案例减少了54%。广告回来给您更多详情。Bersama-sama dengan saya, Raifah Zulkifli, dan akan menampilkan pelbagai tetamu. Tak ada artis. Kita ada atlet. Satu. Kita ada YB. Tapi sebelum tu kita minum dulu. Jadi kalau anda nak tahu siapa mereka, mereka boleh masak di dapur ataupun tidak, dan ada rahsia-rahsia mereka yang akan kita korek, anda kena terus bersama-sama dengan Bernama News Channel.教育部早前承诺将赋予大学生更大自主权，部长马志礼今天一口气向国会提成3项和大学生及大专生相关。